Aku bayar makanan aku. Jo kosong nama ni tau lah. Kau dah ada? Kenanya. Oh, okay. Mana? Sila kita letak. Printer. Ya, kami orang ambil video. Cik, kami orang nak menderma. Terima kasih, Cik. Banyak-banyak. Kau nak nikin lah kan? Sebelah setengah. Start. Sumpah. Kau tidur si? Si. Aku siap late tidur kan si? Udun lah. Tanya kepada rakan-rakan kita yang tiketnya jam 9.30 dengan kereta jam 9 lebih. Bikin orang ke 11.30. Ni kan si? Okay. Sedang merunding. Orang gila. Okay, go. So slow it a little. Renas lagi. Oh. Siapa siapa lu? Tipster. Yeah, this one right here goes out to all the babies' mamas, mamas. Mamas, mamas. Baby mamas, mamas. Check this out right here. Thomas Jackson, ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize, it's really times. Thomas Jackson, ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion times. Yeah. Oi.
Bangun oi. 5:30 oi. Subuh oi. Subuh oi. 5:30 oi. Bangun oi. Oi. Ya. Ha? Ya. Oh, bangun oi. 5:30. Oi. Oi mayat. Seorang sudah bangun, yang lain masih mati. Jadi seorang ini, seorang ini masih jadi mayat. Mayat telah pun bangun. Mayat telah pun bangun sekarang. Mayat telah pun bangun. Mayat ini nazak tapi masih hidup lagi. Jadi aku kentut Diki, kentut bodoh. Sama aja kamu ke mesin mak buat pakai nanti. Oh, pakai apa kau? Soalnya siap. Pagi-pagi. Subscribe nyantok. Rakam-rakam ni apa benar eh? Subscribe. Ketik like dan share. Oh. Yes. Yeah.